ada gambar. Yang budak tepi tu. Ni. Ah, tu gambar. Sampai video sampai gambar. Tengok dulu. Eh, laptop bunyi. Ha, suara. Kenapa? Ya, patutlah dia. Laptop bunyi. Ya, dia cemik dok. Dah. Ha, eh. Laptop bunyi. Ya, kita tali tu aja dah betul. Bunyi. Dia off tadi sila. Tak jadi lain. Suka. Okey. Walaupun naik jolih, muka semakin cemas. Ini boleh dua orang. Ha? Boleh pegang. Orang besar ni waktu tu hak dia tu. Ha? Yalah. Ha, ni adalah pasar. Pasar dia panggil, pasar tak baik. Buah-buahan banyak. Ha. Okey. Ni pasar-pasar buah. Durian, durian, durian. Durian. Tempat tadi lah, macam mana? Ini dinamakan kereta Chole, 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 Chole di sini ya. Tengok anak-anak tu. Ambil bot dulu. Kat depan ni. Duduk, duduk, duduk.
duduk. Okay, sekarang kita pulang ke destinasi kita. Name me for cooking night of dawn.